Menjelang kejohanan silat dunia pada Julai ini di Melaka, semangat gandingan pesilat negara Sazlan Yuga dan Muhammad Taqiyuddin Hamid kini semakin membara, terutama selepas kejayaan memenangi pingat emas Sukan Si Hanoi. Dan menurut Sazlan, persediaan bagi menghadapi kejohanan akan bermula selepas bercuti selama seminggu. Ia membolehkan mereka merehatkan minda dan fizikal sebelum berlatih secara intensif. Gandingannya, Taqiyuddin mengakui tidak sabar untuk beraksi. Beliau optimis mampu membuktikan dirinya boleh beraksi dengan baik. Baginya, usia bukan penghalang untuk menonjolkan kemahiran. Taqiyuddin dan Sazlan telah meraih pingat emas pertama skuad silat negara pada Sukan SEA 2021 menerusi acara Ganda Putra.